English 5. Unit 5. Where will you be this weekend? 1. A lot of. 2. What about you? 3. By. 4. Want. 5. Do. 6. Fun. 7. This year. 8. Later. 9. Seaside. 10. Sunbathe. 11. There be. 12. Countryside. 13. Bay. 14. This weekend. 15. Go away. 16. Build. 17. By the sea. 18. Question. 19. Sandcastle. 20. Then. 21. Great. 22. Visit. 23. Study. 24. Yes, please. 25. Hide and seek. 26. This. 27. Family. 28. Tomorrow. 29. 4. 30. Have. 31. Next year. 32. That. 33. Go for a picnic. 34. Because. 35. Hope. 36. Have a picnic. 37. Island. 38. Day. 39. Next Monday. 40. Have to. 41. Explore. 42. Will. 43. Take a boat trip. 44. Around. 45. Seafood. 46. Skip. 47. No. 48. Swim. 49. Take. 50. Park. 51. In the sea. 52. At the sea. 53. Boat. 54. Noodles. 55. Stream. 56. Weekend. 57. Answer. 58. Breakfast. 59. Would like. 60. Gave. 61. Think. 62. Go for a swim. 63. Good idea. 64. Have a party. 65. Maybe. 66. On the beach. 67. Next week. 68. Mountain. 69. May. 70. At home. 71. At the seaside.